Kumisi. Wah! Cikgu! Really? Ada robot lah. Ya, yeah, best ni. Seronok. Eh, tapi ke cikgu, macam mana robot-robot ni boleh bergerak? Macam mana alat kawalan jauh ni boleh mengawal robot-robot ni? Macam mana? Didik TV KPM. Hello, hai, assalamualaikum kawan-kawan yang sedang menonton slot tahap 2 Didik TV KPM sekarang ini bersama dengan Kelly Arifin di sini. Hari ini kita akan belajar macam-macam benda yang menarik sangat. Jadi nak tahu apa, kejap lagi Kak Eli kongsikan, tapi kita saksikan dulu profil guru. Wow, itu dia dua orang cikgu kita yang kacak dan juga cantik hari ini akan ajar kita berkenaan dengan robot ni. Tapi macam, tapi apa kena mengenai robot dengan mata pelajaran hari ini ya? Kita cikgu Fifi, dia cikgu Afiq. Apa khabar? Hai. Baik. Baik. Okey, cikgu Fifi mungkin boleh perkenalkan diri cikgu kepada adik-adik sedang menonton sekarang ni. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Nama cikgu, cikgu Fifi. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Peristin 82. Cikgu berpengalaman selama setahun. Baik. Terima kasih cikgu Fifi. Seterusnya cikgu Afiq, silakan cikgu. Okey, hai semua. Okay, nama cikgu Ahmad Afiq Bema Asri. Cikgu pun mengajar di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Peristin 82 dan pengalaman cikgu mengajar selama 3 tahun. Wow. Hebat betul cikgu-cikgu kita hari ini. Jadi cikgu, yeah, sebelum kita memulakan pembelajaran kita, yeah, kita nak menjelaskan ataupun nak kongsikan SOP kepada penonton yang sedang menonton sekarang ini. Jadi pastikan kita menjaga penjarakan sosial, penjarakan fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah macam Kelly, macam cikgu Fifi, macam cikgu Afiq sekarang ini. Baik. Ada hand sanitizer dekat cikgu tu? Ada. Cikgu Fifi boleh pakai dulu. Cikgu pakai dulu eh? Ya, boleh cikgu. Dia kena pusing sikit. Alamak. Okey, tekan je. Bolehlah tu. Tekan je. Okey, boleh. Settle. Terima kasih. Okey, terima kasih cikgu. Baik, kita dah menjaga SOP, kita dah terangkan berkenaan dengan kita punya pembelajaran hari ini dan kita dah berkenalan dengan guru kita. Tapi kita nak tahu apa kaitan gimmick tadi dengan mata pelajaran hari ini cikgu. Okey, sebenarnya kalau kita nampak tadi, ni saya dengan cikgu Fifi tengah main robot. Robot tu kita menggunakan alat kawalan jauh. Baik. Okey, jadi hari ini apa yang kita nak belajar ialah kita nak membangunkan atau kod arahan. Maksudnya kalau kita tekan button kiri, dia buat apa? Button kanan dia buat apa? Dengan tajuk kita ialah Oh My Pengatur Caraan. Pengatur Caraan. Comelnya. Baik. Oh, itulah kaitannya cikgu. Yeah. Jadi apa yang akan murid-murid dapat pada pembelajaran hari ini? Okey, jadi di akhir pembelajaran hari ini, cikgu harap murid dapat menyenaraikan sekurang-kurangnya 6 daripada 9 feature yang terdapat pada aplikasi pengatur caraan. Seterusnya, cikgu harap murid dapat mengaplikasikan sekurang-kurangnya 2 daripada 4 feature untuk dalam perisian pengatur caraan dengan betul. Jadi kita akan buat sama-sama dengan murid. Yeah. Termasuk dengan Kak Eli? Ya, yeah, betul. Sekali. Oh my pengatur caraan. Kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini dengan Oh My Pengatur Caraan di slot tahap 2 Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Tahukah anda?
Scratch ialah aplikasi pengatur caraan untuk membina satu program seperti animasi, permainan dan simulasi. Kembali di slot tahap 2 Didik TV KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan kita ada Cikgu Fifi dan Cikgu Afiq di mana kita akan sama-sama belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Bagi topiknya adalah Oh My Pengatur Caraan. Dan Cikgu akan tekankan kepada pembangunan kod arahan. Ya, betul. Baik, Cikgu. Okey, sekarang ini tadi Cikgu dah terangkan tentang pengatur caraan robot dan sebagainya. Jadi sekarang ini Cikgu nak terangkan berkenaan dengan Scratch. Ya, betul. Betul ke saya sebut Scratch tu? Betul. Oh, okey, okey. Silakan Cikgu. Apa itu Scratch? Okey, jadi sebelum kita nak mulakan, ya, Cikgu harap murid-murid di rumah boleh merujuk di dalam buku teks kamu muka surat 86 sehingga 91. Okey, saya dan boleh bersedia teks dengan aplikasi Scratch semua masa-masa. Baik, baik. Alright. Jadi, kita asyik sebut apa Scratch kan? Apa itu Scratch sebenarnya? Okey, Scratch sebenarnya ialah aplikasi pengatur caraan untuk membina satu program seperti animasi, permainan dan simulasi. Maksudnya dekat sini kita nak buat kartun ke, kita nak buat permainan contohnya macam robot tadi kan. Maksudnya kita nak settingkan dia macam mana bila kita tekan kanan, apa dia buat? Bila kita tekan button ni dia menari ke? Wow, takkanlah ke kanan pergi kiri pula kan? Ini mesti ikut arahan. Jadi kita tak semestinya macam tu kan. Kadang ada kita buat robot yang menari. Okay. Mungkin bila kita tekan button ni dia angkat tangan. Baik. Jadi hari ni kita nak belajar berkenaan aplikasi yang sebegitu. Baik. Alright, jadi kita masuk. Okey, ini ialah paparan antara muka bagi aplikasi Scratch. Jadi Cikgu Fifi dengan Ellie ada tak? Ya, betul. Ada. Di paparan sendiri. Tiba-tiba ada. Okey, jadi ada rasa? Okey, ada. Jadi apa yang perlu saya buat Cikgu? Okey, kalau kita lihat kat sini sebenarnya dia ada pelbagai benda dekat sini Kita nampak tapi dia sebenarnya agak complicated bagi yang pertama kali melihatnya. Jadi kita akan belajar dulu apa feature-feature yang terdapat di dalam aplikasi Scratch itu sendiri. Baik. Okey, sebelum itu Kak Elina ingatkan kepada adik-adik di rumah yang sedang menonton sekarang ini bahawa kita akan menggunakan sedikit ataupun beberapa terma bahasa Inggeris berdasarkan terma-terma yang terdapat dalam Scratch ni. Betul. Baik. Silakan Cikgu, teruskan. Okey. Okey, yang pertama kalau kita tengok sini ada 9. Sembilan, betul. 9. 9. Okey. 9 9 jenis feature yang terdapat pada papan antara muka Scratch ni. Okey, 9 ni bukanlah semuanya tapi ialah yang penting. Okey, jadi yang pertama bar menu, sprite, play stop button, cursor tools, tab, block palette, script area, sprite list dan juga stage. Okey. Okey, jadi kita akan pergi satu persatu. Cikgu akan terangkan apa fungsi-fungsi bagi setiap feature tersebutlah. Baik. Okey, yang pertama ialah bar menu. Bar menu kalau Cikgu Fifi dengan Ellie nampak tak dekat atas kiri sekali? Ada. Okey, dekat situ dia terdapat 4 menu yang mana dia digunakan untuk pelbagai operasi seperti membuka dan menyimpan fail. Maksudnya dekat sini mungkin sebelum ni kita dah pun buat Scratch. Tapi kita dah pun simpan kan? Kita dah save. Jadi macam mana kita nak buka balik? Kita boleh cari di bahagian bar menu. Contohnya Cikgu ada tunjuk dekat situ lah. Bahagian new, open, save dan save as dan sebagainya. Baik. Okey, kita tengok yang seterusnya iaitu sprite. Merupakan image grafik yang digunakan sebagai objek dan melakukan arahan. Dia juga dikenali sebagai peperi. Okey, kalau peperi dekat Cikgu Fifi dengan Ellie dekat tengah tu ada apa? Dekat edit tu ke? Nampak macam kucing kan ini? Oh, tengah ni. Haa, kucing. Ya ke kucing ke? Kucing. Tapi dekat Cikgu ada dua. Nampak tak? Dekat, kalau tengok dekat paparan Cikgu, sekarang Cikgu ada dua. Okey. Okey, sebenarnya kita boleh tambah benda ni. Tapi kejap lagi kita akan tengok dekat mana kita nak tambah. Baik. Boleh tambah ikon tu. Ya. Yeah. Dia dikenali sebagai peperi ataupun kita panggil pelakon lah. Pelakon. Yang kita nak wataknya. Ya, wataknya yang kita nak pelakonkan dia nanti ni. Okey, okey. Okey. Jadi dah dua perkara lah tadi, bar menu dan juga sprite. Sprite. Okey, yang ketiga, play stop button dan cursor tool. Okey, play stop button ni ialah ikon bendera dan juga oktagon merah. Okey, kalau tengok nampak tak dekat bahagian tengah atas? Ada play stop button. Ada? Ada atas ada kanan. Atas. Ada? Okey. Play stop button ni ikon bendera tu diklik untuk memulakan pergerakan objek yang dirancang. Maksudnya macam action. Dia pun berjalan lah, bergerak lah. Okey. Okey, yang merah tu maksudnya berhenti.
Dan yang seterusnya, kes itu mengandungi beberapa pilihan untuk menduplikasi, menghapuskan dan membesarkan atau mengecilkan sprite. Okey, sebagai contoh, kalau kita boleh tengok dekat sini, ini sprite kita. Okey. Ini ialah bahagian kesetul yang atas ni. Okay. Nampak tak ada 5 kat tengah ni? Nampak. Contohnya kita pilih yang tengah sekali lah, iaitu grow, iaitu membesarkan. Oh. Kita klik kat sini dan kita boleh klik dekat kita punya ikon sprite kita. Wah, jadi besar lah cikgu. Jadi besarkan lah. Klik je. Alright. Ini yang tadi lah. Okey. Seterusnya, kita akan pergi kepada tabs. Okey, tabs mempunyai menu, script, kostum dan sound. Ada 3 tabs ni. Nanti kita akan tengok. Dan di bawah script ada block palette mengandungi 10 menu. Dia digunakan untuk memberikan arahan kepada objek untuk menjalankan tugas. Okey, jom kita tengok. Okey, untuk tabs di bahagian ini yang ada script, kostum dan juga sound. Sound. Script di bawah script ni nampak, Ellie nampak tak ada 10 motion, loop, sound. Pen, data, events, control, sensing, operators, more blocks. Ya, ini ialah yang kita panggil tadi blok pengatur caraan tadi. Okay. Inilah yang kita akan susun untuk menjadikan atur cara dia. Oh, okey, ini dipanggil apa tadi? Block palette. Block palette. Yes, block palette. Okey, selain tu macam kita cakap tab tadi ada 3, script, costume dan sound. Cuba Ellie tekan dekat costume. Costume. Okey. Okey, nampak keluar kita punya watak tadi kan, pelakon kita. Jadi dekat sini sebenarnya kita boleh ubah kostum dia. Mungkin sama ada kita nak pakaikan dia topeng kan. Topeng berwarna merah ke. Kita kliklah dekat muka dia warna merah. Catkan warna dia. Macam cikgu, paparan cikgu, cikgu dah pun tukarkan. Jadi kepala dia warna merah. Kenapa warna merah? Agak nak, nak jadi penyamun, kita buat warna hitam. Kan? Okey, saya nak dia warna ungu. Boleh pun cikgu? Tekan dekat dia punya cat ni dulu. Okey. Color dulu. Di bahagian kanan dia. Okey. Okey, baik. Jadi yang seterusnya, kita akan tengok yang tab yang ketiga iaitu sound. Okey, sebenarnya yang ini kita boleh juga letakkan dia bunyi. Jadi untuk yang ini, kita gambar pun gambar kucing kan. Jadi kita ada bunyi dia, bunyi kucing lah. Okey. Jadi kita boleh ubah dari segi kita nak nyaringkan dia ke, kita nak rendahkan ke suara dia, ataupun kita nak bagi dia pudar ke. Dan sebagainya. Okey, jom kita tengok pada fitur yang seterusnya. Okey, fitur yang seterusnya ialah stage. Stage ni ialah pentas, sebagai pentas untuk sprite bergerak. Okey, kalau sebelum cikgu tunjuk, agak-agak Ellie dengan cikgu Fifi boleh tak teka dekat mana stage tu? Dalam bahagian paparan tu tadi. Dekat sini. Yang mana stage tu? Stage yang tinggi tu ke? Ya, stage yang putih yang tu. Betul yang petak ni. Yang petak ni lah. Maksudnya, kita nak apa-apa lakonan kita, apa-apa atur cara kita, dia akan bergerak dalam ni. Baik. Jadi kita akan susun dia punya atur cara dia, dia macam akan bergerak TV dalam lah ni. Macam TV lah, Cik Afiq. Ya, macam TV dia kan. Dalam kamera dia yang ni lah. Okey, faham. Okey. Itu stage-nya. Stage-nya. Okay. Jadi kalau kita nak besarkan stage-nya, kita boleh tekan klik dekat full screen dia tu lah. Yang full screen dia keluar lah. Okey. Oh, sini. Okey, baik. Dah. Okey, faham? Alright. Jadi yang seterusnya kita pergi kepada sprite list. Dia akan memaparkan sprite yang kita gunakan dalam projek. Maksudnya, pelakon. Ya, pelakon yang kita gunakan dalam projek kita. Okey. Watak-watak kita. Okey, kalau Ellie dengan Cikgu Fifi perasan, sekarang kita ada satu saja, betul? Betul. Jadi yang bawah ni pun satu je lah. Okey. Jadi dekat mana kita nak tambah? Nampak tak ada new sprite? Situ. New sprite, okey. Tekan boleh dekat. Boleh tekan dia. Ada sprite pelbagai sprite lagi sebenarnya. Jadi kita boleh pilih mengikut dia punya kategori dia. Contohnya kita ambil people lah. Okey, cikgu ambil people. Cikgu ambil ini ada seorang. Cikgu, saya boleh pilih apa-apa je. Boleh. Boleh. Seorang ni ada murid ni tengah buat ballerina, cikgu pilih. Si ada nama Dani D. Okey, kalau kalau binatang ada seekor haiwan. Jadi saya ambil seekor lagi haiwan. Saya ambil itik lah. Okey. Lepas tu cikgu? Okey, macam cikgu, cikgu dah pun tekan okey, jangan lupa tekan okey. Jadi sekarang bila kita dah tambah kita punya sprite, jadi kita boleh tengok dekat bahagian sprite list kita. Maksudnya dia pun akan bertambah dekat bahagian bawah ni. Nampak sprite list kita? Maksudnya ada 3. Kalau dua-dualah. Okay. Kalau macam cikgu, cikgu dah pun pilih tiga. Tiga lah watak cikgu Fifi? Ni.
Alamak. Cikgu Fifi pilih berapa? 10. Oh, banyaknya cikgu. Cikgu pergi bawa sekolah kan? Okey. Okey, kemudian cikgu? Okey, dia ada banyak. Okey, seterusnya kita akan tengok. Yang terakhir iaitu script area. Yang mana kita nak menyusun atur cara dia tadi. Ha, atur cara... Bloknya. Apa, blok palette tadi yang okay. Kita cakap tadi tu. Blok palette. Ha, di bahagian kanan dia. Yang kosong ni. Ha, okay. Yang kosong tak ada apa ni. Berwarna kelabu ni ke Cikgu Afiq? Ya, betul. Okey. Maksudnya kita akan ambil di bahagian skrip tadi. Contohnya, boleh kita letak... Ha, contoh Cikgu pilih sini lah, event. Ha, apa yang Cikgu nak pindahkan, Cikgu akan tarik ke belah sini. Event. Jadi tekan klik pada event. Kita klik event, lepas tu kita events. Tarik kan. Nampak ni? Kita tarik pergi sini. Ha, tarik boleh, je. Boleh tarik apa-apa je? Boleh tarik apa-apa. Kita akan belajar dia punya tu selepas ini. Oh. Macam mana apa yang perlu kita letakkan kan? Contoh macam cikgu letak sekarang ni tak ada apalah. When apa ni? Apabila bendera hijau ditekan, dia akan bergerak 10 langkah. Okey. Ini tapi inilah tempat untuk menyusun dia punya skrip tu tadi. Blok apa tadi cikgu? Blok palette. Blok palette. Okey. Okey. Jadi sekarang sebenarnya kita dah pun pergi ke 99 feature yang terbabitlah. Contohnya macam tadi bar menu kita boleh tengok balik. Bar menu, sprite, play stop button, cursor tool, step, block palette, stage, sprite lead dan juga script area. Okay. Jadi sekarang cikgu nak uji murid-murid di rumah dan juga Ellie di studio. Adakah mereka ingat, dapat tak mereka menyatakan ke 99 feature ni tadi? Baik. Alright. Jadi Ellie boleh ke sana, kita akan uji. Okey, jadi di bawah tu sebenarnya cikgu ada sediakan 15 pilihan jawapan di mana 9 nya adalah feature antara muka perisian scratch tu tadi. Okey. Jadi cikgu nak Ellie cuba pilih yang manakah dia punya feature. Okey, saya nak pilih ni. Mana-mana letak pun tak apa boleh, cikgu. Boleh, tak ada masalah. Pastikan ada 9 ya Cik Afiq? Pastikan ada 9. Asalkan 9. Okey, murid-murid kat rumah pun boleh cuba. Boleh cuba? Teka. Boleh cuba. Teka kan. Kalau nak tampal kat TV pun boleh. Tadi cikgu ada sebut blok imbas balik. Palette. Ya. Yeah. Okey. Lepas tu tabs. Okey. Ada lagi berapa yang ni? Ada 9 kan? Ada lagi 4 yang ni belum dapat. Ada lagi 4. Tadi cikgu sebut kalau TV panggil stage. Okey. Bagus nampaknya Ellie. Lepas tu tadi kita pilih watak-watak tu kan? Ya. Yeah. Watak-watak tu nama dia sprite list. Itu ke dia cikgu? Nanti kita semak ya. Kita semak semula. Apa yang pagi gerak-gerak tu cikgu? Apa nama gerak-gerak tu cikgu? Cursor, cursor. Cikgu tak nak bantu saya. Yang terakhir. Dan yang terakhir. Okey. Tadi cikgu tulis. Okey. Dia ada. Okey. Okey, dah siap? Nah, dah siap betul ke? Pasti? Okay. Saya... Pasti. Okey, jadi mari kita sama-sama. Murid di rumah dan juga Ellie, kita akan tengok jawapan yang sebenar dia. Kita akan cek balik berdasarkan kita punya slide tadi. Okey, tengok yang pertama, bar menu ada ke tak ada? Ada atas sekali. Okey, betul. Yang kedua, sprite. Sprite list ya, cikgu? Saya nampak. Sprite. Oh, sprite saja. Ada. Okay. Play stop. Play stop, ada? Ada. Yang keempat, cursor tools. Cursor tools, ada? Ada. Yang kelima, tabs. Tabs, ada. Yang keenam, block palette. Block palettes. Ada. Ada. Yang ketujuh, stage. Stage, ada. Yang kelapan, sprite list. Sprite list ada. Dan yang terakhir, script area. Oh! Wow! Okay. Alhamdulillah. Tahniah kepada Ellie kerana dia berjaya menjawab keseluruhannya. Jadi berapa bintang, cikgu? Kalau macam ni ada 9, cikgu bagi 10 bintang. Wow! Lebih lagi. Extra tambahan extra. Satu. Tahniah Ellie, cikgu. Okay. Jadi kalau mengikutkan PBD, okay. Kita boleh nyatakan bahawa Ellie telah pun mencapai PBD ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat.
Baik. Oh, jadi yang selebihnya kenapa tidak terlibat dalam feature, cikgu? Okey, sebenarnya yang selebihnya itu ialah fungsi dia. Contohnya macam colour tadi kan. Colour okay. Sebenarnya kita ubah dalam, kita tengok dalam cursor tools. Macam-macam tadi lah. Macam baik. Sprite tadi kan kita ubah warna dia. Dia bukanlah feature, nama feature tu. Dia ialah fungsi dia sahaja. Okey. Contoh macam library. Library dalam sprite list tadi. Oh, jadi kadang-kadang takut perkara ini boleh mengelirukan juga kepada murid kan. Jadi mereka harus menghafal setiap satu feature itu. Baik, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini, lepas Kak Ili dah berpeluh-peluh ni. Alhamdulillah dapat 10 bintang. Jadi kita kembali selepas ini di slot tahap 2 Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Tahukah anda? Aplikasi pengatur caraan lain yang terdapat di pasaran selain daripada Scratch ialah Microbit dan Blockly. Kembali di slot tahap 2 Didik TV KPM bersama dengan Kak Ili Arifin di sini dan juga Cikgu Afiq serta Cikgu Fifi, di mana hari ini kita belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Untuk topiknya, oh my, pengatur caraan. Ataupun lebih spesifiknya, pembangunan kod arahan. Kalau tadi Cikgu Fifi dan Cikgu Afiq dah terangkan dekat Ellie berkenaan dengan feature-feature yang terdapat dalam Scratch. Jadi sekarang ini kita akan tekankan kepada apa, Cikgu? Okey, baiklah. Sekarang ini kita nak hasilkan dan mengaplikasikan feature-feature mudah yang ada dalam aplikasi Scratch ini, Ellie. Okay. Jadi kita akan menggunakannya sekarang. Jadi murid-murid di rumah boleh sediakan aplikasi Scratch masing-masing. Oh, masing-masing memang senang dapatkan. Sebab aplikasi Scratch ini dia ada secara dalam talian dan juga luar talian. Jadi kita boleh dapatkan. Baik, jadi sekarang Ellie dengan Cikgu Afiq dah ada komputer, dah ada aplikasi. Ada. Ellie, betul. Ada. Dah bersedia? Sudah. Okey, jadi kita akan mulakan mengaplikasikan beberapa feature, okey? Feature. Alright. Jadi seperti yang kita tengok pada sebelah kiri cikgu, ada kepingan puzzle ini. Okey. Okey. Jadi ini adalah langkah-langkah yang akan kita laksanakan. Okey. Daripada mula sampai dah tamat, kita akan mula satu persatu. Baik. Cuba Ellie bacakan yang pertama. Apa perlu kita buat? Semestinya mula. Mula dan? Menetapkan pemula. Okey, baik. Jadi kita akan menetapkan pemula dahulu. Baik. Tapi sebelum tu kita kena tahu kenapa kita perlu tetapkan pemula. Kerana pemula ni fungsi dia adalah untuk memulakan sesuatu pengaturcaraan tu. Okey. Macam mana kita nak mulakan pengaturcaraan tu? Kita kena tetapkan pemulanya. Baik. Baik. Jadi bagaimana nak tetapkan pemula? Okey, boleh lihat pada paparan skrin Scratch masing-masing. Okey. Murid-murid di rumah juga boleh tengok. Okey. Pergi pada bahagian tab yang ada script, costume, sound tu. Okey. Klik pada script. Script. Dan pilih event. Event. Warna coklat. Event, ya. Warna coklat. Betul, Ellie. Bloknya warna Cikgu coklat. Cikgu boleh rapatkan tu wire HDMI. Oh, maaf. Okey. Boleh ke? Okey. Jadi, pada events ni ada beberapa pemula. Okey. Jadi kita pergi tengok satu persatulah. Okey. Yang atas sekali. Ellie nampak tak? Apa yang yang dituliskan? Di atas sekali. Blok yang warna coklat yang atas sekali. Apa yang ditulis? Oh, when di event. Ya, betul. Green click. Ya, betul. When green flag lah. Flag green click. When ikon bendera click, okey. Dia akan menggerakkan proses pengaturcaraan tersebut. Okey. Okey. Cuba tengok pada yang kedua. Boleh Cikgu Afiq bacakan? When space key press. Ya. Apa maksudnya apabila papan kekunci ada satu butang yang dikenali sebagai palang bar ataupun bahasa Inggeris space. Space bar. Okay. Space bar. Okay. Bila kita klik space bar, maksudnya pengaturcaraan akan bermula. Baik. Okay. Sebelum tu Cikgu Fifi, saya rasa
Laptop Cikgu Fifi, ah boleh tak keluarkan masuk balik? Kejap ya, longgar sikit cikgu. Ya. Okey. Dia pun boleh ke? Dia pun takut-takut. Okay. Alright. Okey, ngam. Tak apa. Kita pergi pula pada yang ketiga, iaitu when this sprite click. Okey, maksudnya sprite itu adalah pelakon kita, Ellie. Pelakon kita. Ah, nampak tak tu pelakon kita apa bentuknya? Kucing. Ah, kucing. Saya punya penguin. Oh ya. Oh, okey. Saya pilih penguin. Okey. Jadi apabila kita nak mulakan pengaturcaraan tu, kita klik pada sprite, pengaturcaraan tu akan bermula. Okey. Jadi dia akan ikutlah kod arahan yang kita telah laksanakan. Maksudnya kalau saya pilih bendera tu, saya klik bendera dia akan mula. Ya, betul. Oh. Okey. Okay. Kalau space, bila tekan palang bar, dia akan bergerak. Okey. Okey. Baik. Itu kita menetapkan pemula. Jadi kita pergi pula pada langkah yang kedua. Okey. Boleh Cikgu Afiq terang langkah yang kedua? Kedua ialah menggerakkan objek. Okey, menggerakkan objek. Okey. Untuk menggerakkan objek, pertama sekali kita kena tetapkan pemula dulu. Okey. Okey, contoh Cikgu Afiq, Cikgu Afiq nak pilih pemula yang mana? Saya nak pilih yang when space key press. Okey. Kalau cikgu pilih when ikon bendera ditekan, okey. Jadi tarik masuk pada script area. Okey, jadi akan ada dekat situ. Untuk kita masukkan objek, menggerakkan objek, okey, tekan pada tab script. Okey. Kemudian pergi kepada motion. Menu motion. Warna biru. Ya, betul, warna biru. Okey, kita ambil blok warna biru yang atas sekali, Eli. Kita ambil 10 steps. Yes, move 10 steps. Kita tarik masuk dalam script area dan letakkan di bahagian bawah pemula. Dia akan bercantum, betul tak ini? Ha, betul. Dia akan bercantum. Macam puzzle. Ya. Okey. Sebenarnya apabila kod arahan ini ditekan, jadi sprite itu akan bergerak sebanyak berapa langkah? 10 langkah. Okey. Sebenarnya 10 langkah tu ada yang tanya, cikgu, murid-murid lah kan tanya, 10 langkah tu sikit sangatlah cikgu, boleh tak nak letak 100? Boleh. Klik sahaja pada 10 dan tukarkan kepada 100. Oh. Okey. Kemudian kita tengok hasilnya. Okey. Apabila cikgu tekan ikon bendera, dia akan bergerak 100 langkah. Nampak tak? Dia berubah. Okey. Laju juga 100 langkah dia. Ya, 100 langkah ya. Okey. Itu adalah cara untuk menggerakkan objek. Menggerakkan ataupun menggerakkan sprite lah. Sprite. Okey. Baik. Kemudian kita nak masukkan dialog. Langkah yang seterusnya adalah masukkan dialog. Baik, untuk masukkan dialog, kita pergi pada skrip. Oh. Okey, ada bunyi. Kita pergi pada skrip. Okey. Masukkan dialog, kita pergi pada menu loop. Kita tekan menu loop. Menu yang berwarna ungu. Kan? Di bawah motion tadi. Bawah motion ada menu loop. Tekan klik di situ. Okey. Okey, murid-murid di rumah juga boleh tekan loop. Kemudian ambil blok warna ungu yang atas sekali. Apa tu, Ellie? Say hello for 2 seconds. Maksudnya apabila kita tekan, sprite itu akan mengeluarkan dialog hello selama 2 saat. Oh. Itu maksudnya. Okey, tapi dialog ni kita boleh ubah ikut kreativiti dan ikut situasi. Baik. Jadi, klik sahaja pada bahagian hello tu dan boleh tukarkan dia. Contohlah cikgu tulis apa khabar? Kan? Apa khabar? Selamat selamat berkenalan. Tak kisah berapa panjang pun cikgu ya? Ya, tak kisah. Boleh. Ada limitasi? Tak ada. Boleh. Okey. Jadi, apabila cikgu tulis sekarang ni apa khabar, selamat berkenalan. Jadi bila cikgu klik sahaja, kita tengok hasilnya ya. Bila cikgu klik ikon bendera berwarna hijau ini, cikgu klik play. Apa khabar? Selamat berkenalan. Dia akan keluar. Okey. Itu adalah mengeluarkan dialog. Memasukkan dialog lah. Memasukkan dialog juga. Okey, okey. Okey. Langkah seterusnya selepas memasukkan dialog, Ellie rasa apa? Saya rasa yang berwarna kuning tu.
memasukkan bunyi. Ya, memasukkan bunyi. Untuk memasukkan bunyi, masih pada tab script. Masih pada tab script. Okay. Kita pergi pada sound. Sound dalam bahasa Melayu bunyi. Bunyi. Kan? Okey. Kita klik di situ. Okay, dia berwarna ungu lebih gelap sedikit daripada yang tadi. Kan? Okey. Okay. Ambil yang paling atas sekali, blok yang paling atas. Okey, apa itu Cikgu Afiq? Play sound birthday. Okey, play sound birthday. Kalau cikgu, play sound meow. Oh, saya boleh ubah cikgu? Boleh. Saya punya lain. Lain. Apa tu? Saya punya play sound clapping. Alright. Wow. Okey, sebenarnya berbeza Cikgu Afiq dan Ellie kerana kita boleh tukar. Kita boleh tukar bunyi tu. Alamak. Dah berbunyi dah. Okey. Okey, cara untuk tukarnya adalah klik pada bahagian meow tu. Clapping tu. Tu okay. Meow tu clapping ataupun birthday tu klik. Kemudian okey. Nampak tak ada meow dan record? Betul? Okey. Tak apa. Kita biarkan dahulu. Kita pergi pada tab sounds yang atas tu yang sebelah sound. Script, costume, sound. Okey. Okay. Klik di situ. Okay, nampak tak ada satu pembesar suara? Okey, di kiri. New sound pembesar suara. Okey, kita klik di situ. Akan ada keluar banyak bunyi di situ. Memang dah disediakan? Ya, betul. Cuba Ellie klik dekat anak panah tu, cuba dengar. Boleh tak? Okey, ada bunyi macam rap kan? Dance funky lah. Okey, kita boleh pilih ikut situasi yang murid-murid di rumah nak. Contohnya macam nak sambut party ke kan? Batuk kan? Batuk. Contohnya nak batuk ke, kita boleh klik pada suka ya? Okey, kita sambung. Maafkan kami cikgu, Teruja cikgu. Teruja. Pada bunyi yang sesuai lah kita pilih okey berdasarkan situasi. Okey, contohlah sekarang ni cikgu nak memandangkan cikgu punya sprite adalah bentuk kucing. Jadi cikgu kekalkanlah miau tu ya. Ya, saya pun kekalkan juga. Okey. Baik. Kalau kita nak tukar klik saja pada miau dan kita pilihlah yang kita nak iaitu miau. Okey. Jadi kita tengok kembali kita menggerakkan kod arahan tersebut. Cikgu klik ikon bendera ini. Kita tengok hasilnya ada tak bunyi. Okey, sepatutnya ada bunyi ya, tapi tak apa. Okay, sepatutnya ada bunyi miau. Okey. So ada cikgu tu bunyi ada miau. Comel je. Sepatutnya ada bunyi tapi tak apa. Okey. Jadi itu adalah cara untuk memasukkan bunyi. Okey. Dan kemudian Ellie, saya apa yang terakhir sebelum kita tamat? Pada puzzle kita. Okey. Memasukkan objek baharu. Untuk memasukkan objek baharu ni tadi Cikgu Afiq ada tekankan. Okey. Kita pergi pada new sprite yang ada pada ada ikon macam kecil sebelah berus tu, nampak tak? Okay. Yang macam bentuk. Ya, ada macam robot sikit kan bentuk dia. Okey, kita klik di situ. Akan keluar pelbagai gambar-gambar seperti dan kita ada kategori. Kategori ni kita boleh pilih. Contohnya ada animals, haiwan, fantasi. Kalau kita klik pada fantasi, contohnya macam kita boleh tengoklah ada robot dan sebagainya. Okey. Kita boleh pilih yang rasa sesuai. Yang murid-murid di rumah rasa bersesuaian dengan situasi yang murid-murid di rumah pilih. Baik. Contohlah kalau cikgu, cikgu nak pilih haiwan jugaklah. Okey, cikgu pilih. Contoh cikgu pilih bear satu ni. Bear one. Okey, cikgu klik. Kemudian tekan okey. Okey. Pastikan tekan okey ya. Barulah dia akan keluar. Di sini. Boleh nampak. Jadi kita boleh letakkan di mana-mana sahaja. Ya, boleh letak di mana-mana. Kita boleh gerakkan dia, okey? Okey. Jadi, kita boleh cikgu akan gerakkan. Kita nak tengok, okey, apa hasil kod arahan yang telah cikgu bina ni. Okey. Cikgu tekan ya. Apa khabar? Selamat berkenalan. Okey. Ada berkata sprite kucing tu berkata kepada sprite beruang tu. Itu adalah kod arahan yang telah pun kita hasilkan. Baik. Ya. Okay, jadi setakat ni okey. Ellie, okey. Faham ke? Faham cikgu. Okey. Kita dah telah pun teroka sebanyak 5 langkah, okey, iaitu menetapkan pemula, menggerakkan objek,
memasukkan dialog, memasukkan bunyi dan memasukkan objek baharu. Jadi itulah yang kelima-lima yang telah kita teroka dan telah kita aplikasikan dalam aplikasi Scratch. Cikgu, apa kesilapan yang sering murid lakukan sekira ketika menggunakan feature dan macam mana cara penyelesaiannya? Contohkan Ellie. Cuba kita tengok pada sprite. Bila murid-murid kadang-kadang bila terlalu banyak new sprite, dia nak letakkan bag ini kod arahannya bergerak. Tapi dia klik pada bahagian sprite kucing ni dan dia masukkan arahan yang salah. Maksudnya kalau murid-murid di rumah nak masukkan kod arahan pada sprite beruang, pastikan klik dahulu sprite beruang tersebut baru buat kod arahannya. Sebab kadang-kadang murid ni tersalah, dia terkeliru. Pastikan klik dahulu sprite mana, kemudian baru masukkan kod arahannya. Contohnya macam kucing, kod arahannya apa? Kalau sprite beruang, apa kod arahannya? Jadi pastikan betul dan jangan salah. Klik di bawah ni juga kan? Iya, klik di bawah. Maksudnya saya masukkan dalam script area ni tadi. Iya, betul. Kalau setiap langkah tu kita boleh copy kemudian paste dekat sprite yang baru boleh? Boleh. Tak ada masalah. Okey. Dan kadang-kadang kita boleh letak background juga. Dekat belakang stage tu kita boleh letak contohnya gambar seperti background untuk lebih menarik. Itu adalah contoh-contohlah dalam feature-feature yang ada dalam Scratch. Okey. Saya rasa cikgu, kita punya sprite ini macam haus je. Cikgu mesti haus kan? Ya. Sebab kita dah banyak menerangkan tentang sprite dan juga Scratch, penggunaan Scratch serta feature-feature yang terdapat dalam Scratch ini. Jadi kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini di slot tahap 2 Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Tahukah anda? Aplikasi Scratch boleh didapati dalam dua keadaan, iaitu secara dalam talian dan di luar talian. Kembali di slot tahap 2 Didik TV KPM bersama Kak Ellie, Cikgu Fifi dan juga Cikgu Afiq. Di mana tadi kita belajar berkenaan dengan pengaturcaraan. Untuk mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Okey cikgu, cikgu dah ajar dah langkah-langkah untuk mencipta sprite dan juga menggerakkan serta orang panggil apa tu? Arahan. Memberikan arahan kepada sprite tersebut. Jadi sekarang ni kita nak menguji kita punya Scratch. Ya, betul. Jadi cikgu nak minta Ellie lah untuk membentangkan hasil kod arahan pengaturcaraan yang Ellie dah bina. Baik. Boleh Ellie? Boleh cikgu. Ready ke? Sedia? Sedia. Okey, jadi boleh Ellie tunjuk. Okey, saya tunjuk ya. Saya pusingkan saya punya komputer ni. Saya terang satu-satu cikgu. Ya. Mungkin Ellie boleh terangkan dahulu mengenai kod arahan yang Ellie guna. Okey. Mula-mula saya letakkan ikon bendera. Ikon pemulanya. Ikon pemulanya. Untuk bila ditekan dia akan mulalah kan. Kemudian saya masukkan sprite dan saya letakkan sprite bergerak saya gerakkan berapa langkah tu ini? Ini 100 langkah. 100 langkah. 100 langkah. Kemudian saya masukkan dialog. Apa dialog tu Ellie? Hello, saya Penguin. Jom bernyanyi bersama saya. Penguin Ellie menyanyi ya? Sebab kita kan tak boleh nyanyi sangat. Kita suruhlah Penguin kita nyanyi. Selama 2 saat. Baik, kemudian saya masukkan bunyi clapping, tepukan. Jadi dari situ cikgu nampak ada dialog, pergerakan dan juga bunyi. Apa new sprite yang Ellie guna? Saya guna sprite yang saya guna sekarang. Objek baharunya.
adalah penguin. Penguin. Dan ada lagi ke? Ada lagi satu. Ada mikrofon. Okey, mikrofon. Sebab dia menyanyi kan? Yelah, kena ada mikrofon lah. Ya. Nanti tak dengar. Okey, kalau macam tu boleh tak cikgu nak tengok hasilnya? Hasilnya, boleh? Saya cuba ya. Okey, Ellie boleh besarkan. Okey, saya besarkan. Okey. Okey, saya mulakan. Eh, tak sabarlah penguin ni. Sekejap, buat semula. Okey. Okey. Masih ada tepukan dia menyanyi. Okey. Mana tak suara dia? Bagus Ellie, tanya. Okey. Berdasarkan apa yang cikgu lihat, Ellie berjaya memasukkan bunyi, memasukkan pemula dan memasukkan dialog serta memasukkan objek baharu. Ya, betul. Kan? Jadi di situ cikgu bagi markah 100. Tahniah Ellie sebab berjaya. Terima kasih cikgu. Okey, baiklah. Okey, cikgu, secara keseluruhannya saya dah belajar macam-macam daripada aplikasi Scratch ini. Antaranya saya dah tahu, saya dah kenal bar menu, saya dah kenal feature-feature yang terdapat dalam Scratch, bagaimana nak menggerakkan, bagaimana nak masukkan bunyi dan juga nak mencipta sprite dan setiap fungsi yang terdapat dalam setiap feature yang ada dalam Scratch ni. Dan juga yang paling menarik sekali, kita boleh memilih ikon sprite kita serta bunyi apa yang kita ingin masukkan. Ya, betul. Itu sangat menarik. Dan ia memudahkan adik-adik ataupun Ellie sendiri untuk mencipta permainan video. Ya, betul. Yang sangat orang kata mesra, mesra kanak-kanak, mesra pengguna dan menyeronokkan. Betul. Baik. Mungkin cikgu nak rumuskan secara keseluruhan. Baiklah. Jika dilihat, murid-murid di rumah telah pun mempelajari mengenai fungsi-fungsi, feature-feature. Ada berapa fungsi feature yang kita dah belajar? Sembilan. Sembilan. Pastikan murid-murid ingatlah sembilan feature-feature ini supaya bila kita nak melaksanakan dan mengaplikasikan aplikasi Scratch ini lebih mudah bila kita kenal 99 feature tersebut. Jadi bila kita dah kenal, kita dapatlah masukkan bunyi, dapat menetapkan pemula, masukkan objek baru, dialog dan juga bunyi. Bunyi. Okey, boleh. Saja je nak tahu. Langkah pergerakan. Baik. Terima kasih Cikgu Fifi, Cikgu Afiq pula. Okey, jadi berdasarkan apa yang kita belajar hari ini, cikgu boleh katakan yang PBD kita pada hari ini tercapai. Alhamdulillah. Semoga PBD di adik-adik di rumah juga, kawan-kawan kita di rumah juga tercapai dan mereka juga boleh muat turun aplikasi ini. Percuma. Di dalam talian ataupun di luar talian, boleh. Baik. Kiranya aplikasi ini memang digunakan juga di sekolah, cikgu. Ya. Telah pun berada dalam KSSR tersendiri. Maksudnya dia ada dalam buku teks pun. Hebat. Boleh digunakan. Okey, jadi di mana kita boleh dapatkan pembelajaran kita ni cikgu? Sekiranya murid-murid terlepas. Okey. Sekiranya murid-murid nak dapatkan latihan ataupun kuis, boleh didapati dalam sumberku menerusi portal Delima. Kak Ellie pun bolehlah buka. Kejap lagi nak tengok balik. Sebab pula main Scratch ni kan. Okey, kita nak bagi robot kita menari, cikgu. Boleh. Persembahan terakhir. Persembahan yang terakhir. Okey, boleh? Saya angkat satu robot ni, cikgu, boleh? Saya angkat yang kedua. Ya, cikgu. Cikgu Afiq, kawal dia jauh ya? Saya kawal daripada sini. Boleh di mana-mana saja. Okey, silakan. Satu, dua, tiga. Menari, menari. Lain-lain. Ini daripada Jepun ke robot ni, cikgu? Cikgu dia? Tanya robot yang ni. Macam mana tu? Wah. Hebat kan? Dia breakdance. Breakdance. Amboi. Moonwalk ke tu? Didik TV KPM.